Baik saudara bagus Alhamdulillah anda peka dengan tajuk yang bakal kita baca Dan saya akan bagi tahu tajuk yang mendatang pula selepas ini Ini bab yang ke-20 buku bertemu janji Allah Bab yang ke-20 darah Kes yang pertama diadili di mahkamah akhirat Darah adalah lambang kehormatan maruah atau harga diri seseorang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Antara nama hari akhirat yang lain adalah Yaumul Mashir. Ia membawa erti yang sama dengan Yaumul Ma'ad. Yang membawa maksud hari manusia kembali menghadap Allah SWT bagi menerima hukuman firman Allah subhanahu wa taala yang bermaksud dan kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan kerajaan bumi dan antara keduanya dan kepada Allah lah kembali segala sesuatu surah al maidah ayat yang ke 18 manusia adalah kalipah Allah subhanahu wa taala di muka bumi disebabkan kerajaan langit dan bumi ini milik Allah sepatutnya manusia yang dikurniakan Allah kekuasaan sementara untuk mentadbir negara atau negeri yang ada di muka bumi ini hendaklah selari dengan peraturan kerajaan Allah sekiranya manusia yang memerintah negara-negara di dunia ini mengikut caranya sendiri melupakan atau menolak peraturan dan cara mentadbir mengikut kehendak Allah maka kedudukan manusia itu adalah seperti pemberontak ataupun penderhaka kepada kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang menguasai seluruh kerajaan di langit dan muka bumi menghendaki supaya peraturan dan hukum hakam atau syariatnya dilaksanakan dengan sempurna apabila para pemerintah negara-negara di muka bumi ini enggan menerima peraturan dan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala yang paling sempurna itu ini membuktikan manusia itu seolah-olah merasakan diri mereka ataupun kerajaan pimpinan mereka lebih bijak daripada Allah sebab itulah mereka dengan angkuh dan sombongnya menolak peraturan dan hukum Allah Subhanahu wa taala Orang yang menyombongkan diri terhadap peraturan dan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala itu golongan yang ingkar kafir mereka sanggup mengadakan sekutu kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bidang hukum dan undang-undang sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud orang-orang kafir itu telah menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah supaya mereka menyesatkan manusia dari jalannya katakanlah bersenang-senanglah kamu kerana sesungguhnya tempat kembalimu ialah neraka surah ibrahim ayat yang ke-30 orang-orang yang menyombongkan diri terhadap peraturan Allah Subhanahu wa taala itu lupa bahawa urusan mentadbir negara yang dilaksanakan oleh manusia tidak berakhir di dunia ini dengan begitu saja. Mereka boleh bersenang-senang di dunia ini dengan melakukan apa sahaja yang mereka kehendaki tetapi perlu diingat bahawa tempat kembali mereka tidak lain ialah ke dalam neraka. Manusia pada hakikatnya bergerak menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala sama ada mereka sedar ataupun tidak bahawa masa terus pantas bergerak sebagaimana pantasnya bumi ini berputar dan beredar mengelilingi matahari walaupun manusia duduk diam namun mereka ibarat duduk di dalam bahtera yang sedang berlayar tanpa disedari akhirnya bahtera itu berlabuh di pelabuhan yang bernama akhirat manusia dipaksa turun ke pelabuhan dan kembali ke hadrat Allah untuk mempersembahkan segala bekal amal mereka sama ada baik ataupun buruk Hari kiamat juga disebut sebagai Yaumul Qadda Yaumul Qadda Iaitu hari dijatuhkan hukuman Setelah manusia dihadapkan ke mahkamah akhirat ataupun mahkamah qadir Rabbul Jalil maka Allah Subhanahu wa taala akan menjatuhkan hukuman terhadap manusia dengan seadil-adilnya. Adapun kes pertama yang diadili di mahkamah Allah ialah berkaitan dengan antara manusia di akhirat ialah perkara yang melibatkan darah. Darah adalah lambang kehormatan maruah atau harga diri seseorang. Menumpahkan darah seperti mencederakan seseorang ataupun membunuhnya. Ia adalah perbuatan jenayah yang menyentuh secara langsung hak maruah pada harga diri seseorang. Jenayah itu dipandang berat oleh Islam. Sebab itu Islam meletakkan undang-undang kisas bagi memberikan keadilan kepada mana-mana pihak yang menjadikan mangsa perbuatan membunuh, bunuh, membunuh antara orang mukmin bukan di atas perkara yang hak adalah suatu tindakan yang kejam dan tidak berperi kemanusiaan. Sekiranya mereka membunuh dengan sengaja ke atas diri orang mukmin itu, maka hukuman kisah yang dilakukan terhadapnya di dunia tidak bererti akan membebaskannya dari mahkamah Allah di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud barang siapa yang membunuh seseorang mukmin dengan sengaja maka balasannya ialah neraka jahannam ia kekal di dalamnya Allah dan Allah murka kepadanya dan mengutuknya serta menjadikan azab yang besar baginya. Surah An-Nisa ayat yang ke 93 sekiranya pembunuhan itu tidak disengajakan ataupun tanpa niat membunuh namun ia tetap dipandang berat oleh Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud dan tidak layak bagi orang mukmin membunuh seorang mukmin yang lain kecuali kerana tersalah tidak sengaja dan barang siapa membunuh seseorang mukmin kerana tersalah hendaklah dia memerdekakan seorang hamba sahaya yang beriman serta membayar diat yang diserahkan kepada keluarganya yang terbunuh itu kecuali jika mereka yakni keluarga yang terbunuh bersedekah Surah An-Nisa ayat ke-92 Memandangkan denda yang mesti ditunaikan oleh orang yang membunuh tidak sengaja itu dengan memerdekakan seorang hamba yang mukmin dan juga membayar pampasan atau diat, maka ini menunjukkan bahawa perbuatan membunuh tanpa niat itu pun dianggap suatu tragedi besar yang melibatkan darah ataupun nyawa. Justru, perkara yang melibatkan darah ataupun harga diri dipandang serius oleh agama hingga ia menjadi agenda yang utama di mahkamah akhirat kelak wallahu alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mutiara hikmah di sini adalah manusia pada hakikatnya sedang bergerak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala sama ada mereka sedar ataupun tidak bahawa masa terus bergerak pantas sebagaimana pantasnya bumi ini berputar beredar mengelilingi matahari. Wallahu alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bab yang ke-21 saudara. Tulis nanti lupa. Kiamat merendah dan meninggikan martabat insan. Kiamat merendah dan meninggikan martabat insan bab yang ke-21 InsyaAllah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلي ال سيدنا محمد